Dah letak kita kat sini eh. Tapi apa hair dok kita kecil. Tak boleh tak mudah-mudah hair dia tak hair itu. Nanti nak letak ayuh. Dan dua kali. Hak penting balik awal. Kalau tak balik awal tu waktu risal. Okay, hari ni yo ya balik awal pukul 3. Okay, dengarnya bunyinya pukul 3 lah. Kalau dapat balik pukul 3, kau yang akan jadi orang yang paling bahagia dari dunia ni. Oh, sedap speaking. Oh. Bunyi kelatih sih ya, mulai. Apa? 7, 7, 3, 6. 7, 3, 6. 7 yang 3, 6 lepas ni eh. Bahani dan terus bahani. Nak bagi tahu nak bersin tu macam... Ni watak. Watak ke apa? Nama watak kita Aimi. Dia ambil nama saya. Nama saya Aimi. Aimi Najwa. Tak kenal nama Aimi. Tak kenal nama Aimi. Dia dah tak ada konten tu. Nanti orang siapa? Dia tak faham. Eh, peliknya orang cakap teruk betul. Tak maaf kan bagi cik latihan eh. Sekarang ni matang syuting. Bapa tu begini? Tu Gabriel ada Facebook ke? Instagram ke apa? Facebook. Oh, Facebook. Mesti kalau yang jaya buka Instagram-Instagram. Oh, Instagram-Instagram. Eh, Facebook. Kalau yang jaya buka Facebook ni. Hah? Kau pula buat tak kenal. Je lah. Peliknya. Tak reti sebab baru perkali main ni. Ramai yang tak boleh balik eh. So bila orang kata yang susahnya. Yang susahnya bila dekat set ni kita orang cakap perhatian. So kita dah boleh nak dialog. Okay, action. Tu big senyum pelatih tu. Jadi payuh lah. So kena stop. Dah tak boleh cakap kantan dah. Bukan sebab anak tu sebab buka diri apa tak. Sebab nak bagi fasih cakap bahasa luar lah. Nanti cakap bahasa luar pun ada slang-slang dia tak best lah. Thank you Anis, Umaira. Thank you so much. Dan apa dah sikit sebab bukan suka saya, suka mawar. Tengok dia apa sikit. Ha ha ha. Semua dah lunch dah. Mama baru je lepas lunch. Tadi saya makan daging kicap sama hai Mami Totoli. Sakit kan? Geram je orang tengok dia macam kenapalah kau cute sangat. Oh ya ke? Saya pun mesin juga. Mami Totoli. Oh, disebabkan Totoli tu pun I pun terjebak sekali ya ke? Tapi sekarang ni dah pandai dah. Dia cakap kita orang cakap Kanila. Where's your Totoli? Dia cakap no, not totally broccoli. Cik, dah pandai dah sebut. Ya, nak berangai. Good. Waalaikumsalam. Bye-bye. So, yang nak pun kabar baik. Alhamdulillah. So you all tak nak share ke? Lunch apa tadi? Yelah. Makan apa tadi?
Sekarang mahu tengok syuting untuk drama dia pengganti dia pengantinku. Leading Mawar bersama Sahara Rizwan waktu itu sebagai Aimee Najwa. Aimee ni watak dia, dia sangat dia periangcingnya, dia panas baran. Siapa tu? Tanya lagi. Oh ya, bukan. Kak? Ya? Awak dah pakai mic. Mawar dengan mic takkan berpisah, Syah. So, nantikan drama ini di TV1 akan datang. Okay, doakan semoga terang dan lancar, okay? Muka rambut tak? Sebenarnya banyak ni cakap sampai muka rambut. Okay, bye. Assalamualaikum semua.